Vaksin keluaran Pfizer kekal jadi keutamaan kepada ibu hamil, namun vaksin lain adalah selamat untuk diberikan kepada golongan terbabit. Menurut Menteri Penyelaras Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan, Kari Jamaluddin, ketiga-tiga vaksin yang didapati di Malaysia ketika ini iaitu keluaran Pfizer, AstraZeneca dan Sinovac sesuai untuk ibu hamil dan menyusu bayi. Justeru tidak timbul isu sekiranya mereka diberi vaksin selain Pfizer. Bagaimanapun setakat ini, vaksin keluaran Pfizer tetap menjadi keutamaan buat golongan berkenaan. Semalam jawatankuasa khas jaminan akses bekalan vaksin COVID-19 mengeluarkan panduan terkini penerimaan vaksin buat wanita hamil dan menyusu. Menerusi infografik terbabit, jawatankuasa memaklumkan semua jenis vaksin yang sedang diberi di negara ini sesuai untuk mereka.